Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya dalam informasi pendidikan. Oke, pada kali ini saya akan menyampaikan atau mengusikan aktiviti PDPC dalam PAK 21 daripada Mike Pojan. Oke, kita terus dengan aktiviti PDPC ya. PAK 21. Okey. PAK 21 Mike Pojan. Okey, ada lebih kurang 47 aktiviti di sini ya. Okey, kita tengok yang pertama, aktiviti pertama. Fan and pick. Setiap ahli mempunyai peranan. Kedua, setiap peranan dimainkan secara bergilir-gilir. Pelajar 1 susun kad seperti kipas. Pelajar 2 pilih kipas dan bacakan soalan. Pelajar 3 jawab soalan. Pelajar 4 beri respons dan pujian kepada jawapan rakan yang diberi. Okay, anda boleh ulang semula ya untuk memahami arahan dia. Aktiviti 2, gallery walk. Okay, boleh, anda boleh baca arahan yang perlu dilakukan untuk menjalankan aktiviti gallery walk ini. Aktiviti 3, hot seat. Ada 1, 2, 3 3 arahan untuk menjalankan aktiviti hot seat. Aktiviti 4, role play. Juga ada 3 arahan ya. Aktiviti 5, peta iting. Ini mungkin guru telah biasa menggunakan peta iting ya di dalam PDP. 6, inside outside circle. Ini ada banyak sikit arahan dia. Kalau cikgu tak dapat mengecamnya, mengenal pastinya, kena ulang semula, kena pause video ni dan baca satu persatu arahan yang ditunjukkan itu. Inside outside circle. Aktiviti 7, mesh mind. Juga ada 7 langkah ya untuk menjalankan aktiviti PDP PAK 21 mesh mind ni. 1, 2, 3, 4. Okey cikgu, cuma anda semua boleh membacanya dan mengulangkannya semula, mengulang semula ya. Jika tidak memahami sepintas lalu, boleh ulang semula untuk mendapatkan langkah-langkah yang betul ya. Aktiviti 8, same different. Tengok same different. Tajuk permainannya, tajuk aktivitinya. Okey, 1, 2, 3. 9, rally robin. Pelajar dalam bentuk pasang bergilir-gilir memberikan ini satu arahan saja. Rally robin. Aktiviti 10, round robin. Ini seperti rally robin tapi dilakukan pasukan berempat. 11, rally table. Masih lagi rally berpasangan. Tengok arahan yang di arah dituliskan. Jadi yang kita perlu lakukan rally table. 12, round table. Tadi rally ni round pula, seperti rally table ya, dalam pasukan berempat. Bezanya pasukan berempat. 13, simultaneous round table. Ada 2 steps untuk menjalankan aktiviti ini. 14, spin and think. Menggunakan cardboard ya, punya anak panah dan boleh dipusing. Pusing ya, ikut untuk digunakan menentukan giliran siapa yang menyoal, menjawab dan membetulkan. Okey, boleh buat dia punya apa, inovasi dia. 15, talking chips. Ada 2 step, baca apa yang perlu dilakukan.
pertama dan kedua. 16. Mix and match. Ada satu arahan yang diberikan. Aktiviti 17. Treat a problem. Meminum masalah. Aktiviti 18. Team stand and share. Ada tiga arahannya, tiga cara dia, tiga step yang perlu dilakukan. Aktiviti 19. Find the FIB / guess the FIB. Dua langkah. 20. Lineups. Tiga arahan yang perlu diikuti untuk menjalankan aktiviti ini. Lineups. 21. Formations. Ini arahannya, satu arahan saya. Ada simbol ya, perkataan atau cara lain menunjukkan kesepakatan. 22. Windows Paint. Guru melukis satu gambar. Ahli dan pasukan bergele-gele menyambung lukisan. Cuba fahamkan betul-betul bagaimana untuk menjalankan aktiviti ini. 23. Showdown. Ada tiga arahan di sini. Lyrical lesson. Ini lirik ni. Menulis lirik dan menyanyikan lagu mengikut rentak tradisional disukai kanak-kanak. 25. Kita tengok sebelahnya. 25. Time, space, share. Ini secara berpasangan. Murid 1 berkongsi pengalaman satu penyelesaian dan murid 2 dalam masa yang telah ditetapkan. 26. Stir the class. Okay, stir the class. Pasukan duduk dalam bulatan. Okey, ada empat cara ni ya. Empat langkah yang perlu dijalankan. Stir 26 tadi kan? 27. Team word web TWW. Ni kertas mahjong digunakan. Semua idea. 28. Mendeklamasikan sajak atau menyanyikan lagu. Ada tiga langkah. Seorang murid mendeklamasikan baris pertama sajak atau menyanyikan lagu. Kemudian diikuti oleh rakan pasangannya. Akhirnya semua murid bersama-sama mendeklamasikan sajak atau menyanyikan lagu secara harmoni. 29. Paraphrase passport. Murid hanya boleh memberikan sumbangan idea setelah dia boleh menyulang jawapan daripada rakan sebelumnya. Aktiviti 30. Make freeze group. Ini freeze ni ya. Sekarang ikut arahan guru. Lost and found. Pastikan bacakan dia punya arahannya. Ni apa tadi? 30 tadi kan? Okey, sekarang tengok 31. Think, share. Mengukuhkan masalah. Ini mengukuhkan masalah ya. Diberikan masa untuk berfikir. Kemudian semua pasukan diminta berkongsi jawapan kepada penyelesaian masalah. 32. Roam the room. Dengan isyarat daripada guru, murid secara individu bergerak. Okey, memberikan isyarat. Ini permainan menggunakan isyarat. Seterusnya 33. Gallery tour. Ada 5. Okey, bacalah ya. Baca dia punya arahannya. Saya bagi masa untuk anda membacanya. Jika tak sempat ataupun kurang faham, boleh ulang semula. Pause then play semula. Okey, ini gallery tour. 34. Three stay, one stay. Apa maksudnya aktiviti ni? Cuba dapatkan maklumat ni di dalam arahan yang telah disampaikan ni. Ada 3 arahan ni ya. Seterusnya 35. The Yan. Apakah permainan atau aktiviti ini? Baca 2 langkah dia.
Kita hanya perlu membaca dan memahaminya ya. Kemudian boleh praktikkan di dalam pengajaran dan pembelajaran dalam PDPC kita. Kinesthetic symbols. Ha, ini menggunakan simbol, simbol tangan atau badan. 37. Team statements. Team statement. Apakah cara yang dilakukan? Bagaimana caranya untuk menggunakan team statements? Oh, dapatkan maklumat di sini. 38. Okay, who am I? Ha. Siapa saya? Setiap orang murid diberikan identiti. Ada 4 langkah, step dia untuk menjalankan aktiviti ini. Who am I? Okay, anda boleh baca dan dapatkan info-info daripada arahan yang disampaikan. 39. Sage share. Apakah aktiviti dia? Sumbang saran. Kemudian bergilir-gilir. Cikgu-cikgu boleh cuba di dalam PDPC masing-masing menggunakan aktiviti-aktiviti PAK 21 ini dengan mendapatkan info-info daripada arahan yang telah disampaikan mengikut jenis-jenis aktiviti yang dikemukakan. Okey. Ini traveling file ada 4 ni. 41. Value lines. Apakah aktivitinya? Cuba dapatkan info-info ni. Sebenarnya aktiviti ni memang dah lama ada ya. Cuma kita kadang-kadang terlupa ataupun tidak menggunakannya ya. Find someone who. Murid dikenal mencari seseorang yang mempunyai ciri-ciri tertentu. Mengenai beberapa soalan untuk dicari jawapannya daripada rakan sekelasnya yang tahu. Team interview. Oh, ni apa ni? Temu dega. Kumpulan. Perkenalan antara satu sama lain. Maklumat diri. Okey. Perkara ni sebenarnya memang kita kadang-kadang ada kita lakukan ya. Kita jalankan dalam aktiviti PDP kita. Cuma kita tak pasti nama aktiviti tersebut. Secara spontan kita menyampaikannya. Cuma kita tidak mencatatkannya. Rotating review. Setiap pasukan membincangkan sesuatu topik. Setiap pasukan akan bergerak. Setiap pasukan boleh membuat komen, idea tambahan. Okey ya, cikgu fahamkan bagaimana cara menggunakannya. 3-step interview. 4 orang murid dan 1 pasukan. Ada langkah 1, langkah 2 dan langkah 3. 3 langkah tu. Two box induction. 2 kategori diwujudkan iaitu contoh dan bukan contoh. Facilitator atau guru memberikan rangsangan. Ahli pasukan berbincang secara round table. Hypothesis atau jangkaan awal. Setelah ramalan atau jangkaan awal dibuat secara berulang-ulang dan konsep berkenaan telah disetujui oleh semua ahli. Menerima konsep tersebut. Okey, begitulah tadi. 47 aktiviti PDPC dalam PAK 21 daripada saya. Okey. Semoga apa yang saya kongsikan ini dapat membantu terutama para pendidik di luar sana ya dalam menjalankan aktiviti PDP masing-masing, PDPC masing-masing dalam menggunakan PAK 21 ya. PAK ni maksudnya pendidikan abad ke-21 aktiviti PAK 21. Ada berapa? 47. Ha, cikgu boleh tengok dapatkan semula di dalam aktiviti yang telah saya kongsikan ni. Okey. Dan
Akhir sekali saya mengucapkan terima kasih. Semoga ia, apa yang saya kongsikan ini dapat memberi sedikit informasi kepada guru, dapat membantu dan memberi manfaat kepada para pendidik di luar sana ya. Informasi sharing from Mike Pojan. See you in another sharing. Okay, terima kasih saya ucapkan. Semoga berjumpa lagi di lain informasi pendidikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.